Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen Esensi. Malaysia sambut baik cadangan pelaburan 14.7 bilion dolar Amerika oleh syarikat Gergasi Teknologi Amerika Syarikat. Perkara itu dinyatakan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim semasa pertemuan dua hala dengan Setiausaha Negara Amerika Syarikat Anthony Blinken di luar Sidang Kemuncak ASEAN ke-44 dan ke-45 serta sidang-sidang berkaitan malam tadi. Malaysia turut menghargai peranan utama Amerika Syarikat dalam Resolusi 2735 Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa Bersatu UNSC dan Resolusi 2728 berkaitan Gaza. Dalam perkembangan sama, Jabatan Negara Amerika Syarikat dalam kenyataan mengenai mesyuarat itu berkata Blinken menekankan sokongannya terhadap Malaysia sebagai pengerusi ASEAN yang akan datang dan membincangkan peluang meningkatkan kerjasama. Dalam kenyataan turut menyebut, Blinken dan Datuk Seri Anwar turut menekankan keperluan kritikal terhadap gencatan senjata, membebaskan semua tebusan dan kemasukan segera banyak bantuan kemanusiaan dan bermulanya usaha pembinaan semula di Gaza. Kod tatacara pelesenan penyedia platform media sosial dijangka akan diumum selewat-lewatnya pada hujung bulan ini. Menteri Komunikasi berkata beberapa akta baharu turut digubal, antaranya Akta Keselamatan Dalam Talian ONSA. MCMC sebelum ini memaklumkan keperluan permohonan lesen kelas pemberian perkhidmatan aplikasi di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 Akta 588. Langkah itu akan dikuatkuasa bermula 1 Januari 2025. Sementara itu, beliau turut memaklumkan sistem amaran banjir bagi menghadapi monsun timur laut akan ditambah baik dengan sistem pintasan kecemasan. Amaran diberi menerusi pesanan tertingkap timbul pop-up alert yang dihantar ke telefon pintar. Perkara itu akan dibincangkan bersama MCMC dan syarikat telekomunikasi bagi membantu Met Malaysia dan NADMA dalam menyalurkan amaran kepada penduduk. Perkembangan banjir di empat negeri. Setakat 6 pagi tadi, Kedah masih merekodkan jumlah penduduk terjejas tertinggi iaitu seramai 3,294 orang melibatkan daerah Kota Star, Kubang Pasu, Pokok Serna dan Pendang. Sementara itu di Perlis, 662 penduduk terjejas di tiga daerah iaitu Arau, Kanga dan Padang Besar. Di Perak, 136 penduduk terjejas di Kerian manakala banjir di Johor semakin berkurangan dengan 17 penduduk terjejas di Batu Pahat. 16 individu termasuk pengurusan tertinggi GISBH ditahan semula di bawah Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman berkata setakat ini 58 individu ditahan di bawah akta tersebut. Sementara dalam tempoh sebulan, Op Global dilaksanakan seramai 415 individu ditahan dengan 97 kertas siasatan dibuka. Sementara itu, polis jalankan siasatan berkaitan aset GISBH di luar negara. Setakat ini, 23 harta milik GISBH di 10 negara dengan anggaran nilai 52.4 juta ringgit telah dikenalpasti. Sementara pembekuan dan sitaan pelbagai harta di dalam negara bernilai lebih 19 juta ringgit turut dilaksanakan. Polis Johor lupus 989.21 kilogram dadah dan 7,479.9 liter cecair dadah bernilai kira-kira 68.88 juta ringgit antara tahun 2000 hingga 2023. Semua rampasan dilupuskan selepas kes disabitkan hukuman dan selesai proses rayuan mahkamah. Ketua Polis Johor berkata dadah dilupuskan membabitkan 446.21 kilogram metafetamin, 339.12 kilogram daun ketum dan 53.36 kilogram heroin, juga 19.86 kilogram kanabis dan 84.22 kilogram bahan-bahan lain dikategorikan dadah. Seramai 718 individu ditahan disyaki terlibat kegiatan penyeludupan di Kelantan dalam tempoh Januari hingga September. Komander Brigade Tenggara Pasukan Gerakan AM berkata, pelbagai barangan seludup bernilai 61.4 juta ringgit turut dirampas dalam tempoh sama.
Bekas anggota polis Azila Hadri disabitkan membunuh wanita Mongolia Altantuya Sharibu 18 tahun lalu terlepas hukuman gantung. Mahkamah Persekutuan Putrajaya menggantikannya kepada hukuman penjara 40 tahun dan 12 sebatan. Sebelum ini, dia memohon hukuman mati diganti dengan hukuman penjara berikutan Akta Pemasuhan Hukuman Mati Mandatori 2023 berkuat kuasa. Di Mahkamah Session Kuala Terengganu, penarik kereta mengaku tidak bersalah atas dua pertuduhan memiliki senjata api dan 40 biji peluru tanpa lesen. Kesemua barang kes ditemui dalam kereta tertuduh di Jalan Bukit Jong, Kuala Terengganu awal bulan ini. Pertuduhan dibuat di bawah Seksyen 8 Akta Senjata Api Penalti Lebih Berat 1971. Tertuduh turut didakwa mengikut Seksyen 8-A Akta Senjata 1960. Sebutan semula kes pada 21 November. Dua pengarah bergelar Datuk direman 4 hari bagi bantu siasatan tuntutan palsu projek perumahan berkembar bernilai lebih RM4 juta. Pengarah operasi dan pengarah dua syarikat pemaju perumahan berasingan ditahan SPRM Selangor pada Rabu. Tuntutan palsu melibatkan baucer pembayaran dan sijil pembinaan 19 unit rumah di Temerloh. Namun pembinaan tersebut tidak pernah dilakukan. Lebih 6,000 kematian akibat kemalangan direkodkan setiap tahun. 70% melibatkan penunggang motosikal dan peningkatan amat membimbangkan. Justru Timbalan Menteri Pengangkutan berkata pelbagai inisiatif dilaksanakan bagi mengatasi masalah tersebut. Ia termasuk melakukan pembaharuan dalam pelaksanaan dasar dan program pelesenan pemandu untuk keselamatan jalan raya Malaysia. 4.6% atau kira-kira sejuta penduduk Malaysia berusia lebih 15 tahun mengalami kemurungan. Sekaligus tindakan pantas dan holistik menangani isu tersebut perlu segera dilaksanakan. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat berkata golongan wanita sering terdedah kepada tekanan mental dan cabaran kehidupan yang pelbagai. Justru tindakan kolektif perlu dilaksanakan dalam usaha memperkukuh kesejahteraan wanita sebagai asas kepada kesejahteraan negara. Sistem Dokumen Sokongan Import-Eksport SDSIE berjaya meningkatkan prestasi penghutang cukai ekspor dan import negara kepada RM48.9 bilion bagi tempoh 9 bulan pertama tahun ini. Ketua Pengarah Jabatan Kastam Diraja Malaysia berkata jumlah itu mencatatkan lebihan RM6.54 bilion berbanding disasarkan RM42.4 bilion. SDSIE memperkasa tahap kecekapan taksiran dan pelepasan kastam di pintu keluar dan masuk negara. Yang di-Pertua Dewan Negara Dato' Awang Bimi Awang Ali Basah Mahu Ali Pergiat libat urus berkaitan perundangan di dalam mahupun luar negara. Ini bagi memperkasa fungsi Dewan itu sebagai badan legislatif tertinggi negara. Kerjasama seumpama itu perlu diperluas dan tidak terhad hanya kepada negara yang mengamalkan sistem Westminster. Universiti Malaysia Pahang Al Sultan Abdullah UMPSA mengekalkan kedudukan terbaik dalam kalangan rangkaian Universiti Teknikal Malaysia MTUN untuk tempoh 3 tahun berturut-turut. Ia turut berada di tangga 601 hingga 800 terbaik di dunia dan kedudukan ke-8 terbaik di Malaysia dalam kalangan institusi awam dan swasta di negara ini. Universiti ini juga berada di tangga ke-6 terbaik universiti awam di Malaysia. Budaya membaca dalam kalangan warga Kelantan berada pada tahap memuaskan. Menurut pengarah Perpustakaan Awam Negeri Kelantan, dalam tempoh 9 bulan pertama tahun ini, perpustakaan awam di seluruh negeri merekodkan 68,919 pengunjung secara fizikal. Ia membabitkan 7 perpustakaan awam cawangan, 3 perpustakaan desa dan sebuah perpustakaan komuniti. 11,000 murid di 82 buah SJKT di Kedah menerima sumbangan makanan. Ia disediakan secara bergotong royong dan dihantar ke sekolah terlibat. Program diadakan setiap tahun bersempena sambutan perayaan pendidikan mengikut tradisi agama Hindu. Program Kembara Kokurikulum Unit Beruniform Peringkat Antarabangsa tahun 2024 Akrab Hubungan Malaysia-Thailand. 288 pelajar badan beruniform bersama 56 guru dan pegawai dari Malaysia serta 100 pelajar dari Thailand menyertai program tersebut. Program melibatkan semua unit beruniform sekolah.
Ekonomi ASEAN campur tiga perlu kekal waspada terhadap risiko jangka pendek termasuk peningkatan semula inflasi, ketegangan geopolitik dan pertumbuhan global lebih perlahan. Menurut Ketua Ekonomi AMRO, risiko berkenaan boleh menjadi cabaran kepada daya tahan sistem kewangan serantau. Berikutan kesalih hubungan sistem kewangan, sebarang limpahan global ke rantau itu perlu dipantau secara berterusan. Malaysia dan Emirat Arab Bersatu berjaya mengutamatkan rundingan Perjanjian Perkongsian Ekonomi Komprehensif. Perjanjian itu membolehkan tarif dihapuskan atau dikurangkan serta mengurangkan halangan perdagangan. Juga bertujuan memupuk kerjasama sektor swasta dan mencipta peluang pelaburan baharu. Ia merupakan perjanjian perdagangan bebas yang pertama dan bersejarah melibatkan negara anggota Majlis Kerjasama Negara-Negara Teluk, GCC. Public Bank Umum cadangan ambil alih 44.15% equity dalam syarikat pelaburan swasta LPI Capital Berhad. Ambil alihan itu merangkumi 175.9 juta saham bernilai RM1.72 bilion. Pengarah urusan dan ketua pegawai eksekutifnya berkata, langkah ini dapat mengukuhkan kedudukan syarikat itu dalam sektor insurans am di Malaysia. Cadangan pengambil alihan ini juga sejajar strategi kumpulan untuk berkembang melalui pengambil alihan strategik. Kadar pengangguran setakat Ogos lepas susut kepada 3.2% dengan mencatatkan lebih 558,000 penganggur. Ketua Perangkawan Negara berkata pasaran buruh pada bulan itu terus berkembang. Berikutan pertumbuhan ekonomi memberangsangkan. Angka tenaga buruh pada Ogos terus mengukuh dengan meningkat 0.1% berbanding Julai untuk merekodkan 17.22 juta individu. Manakala kadar penyertaan tenaga buruh kekal pada 70.4%. Sekurang-kurangnya 28 orang terbunuh manakala 54 orang lagi cedera dalam serangan udara tentera Zionis ke atas sebuah sekolah di Deir al-Balah di Gaza semalam. Kementerian Kesihatan di Gaza mendakwa serangan itu mengenai sekolah Rufaida Al-Alsamia yang menjadi tempat perlindungan penduduk yang hilang tempat tinggal. Jumlah kematian rakyat Palestin sejak perang tercetus pada 7 Oktober tahun lalu kini dilaporkan seramai 42,065 orang. Gaza kini adalah tempat paling bahaya buat petugas Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB beroperasi. Pejabat Penyelarasan Hal Ehwal Kemanusiaan OCHA PBB memaklumkan ia susulan kematian sekurang-kurangnya 300 pekerja kemanusiaan dalam tempoh satu tahun perang tercetus di Gaza. Pasukan OCHA dan Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO tidak dapat memberi bantuan kerana sekatan Israel. Pihak WHO pula memaklumkan sebanyak 516 serangan dilakukan Israel ke atas kemudahan kesihatan dan ia melumpuhkan sistem kesihatan di Gaza. Amerika Syarikat memberi amaran kepada Israel supaya tidak melaksanakan tindakan ketenteraan di Lebanon. Amaran berkenaan dilakukan selepas Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu mengancam akan memusnahkan Lebanon seperti yang berlaku di Gaza. Setiausaha akhbar White House Karine Jean-Pierre berkata pihaknya akan terus mengadakan perbincangan dengan Israel supaya tidak melakukan tindakan ketenteraan di Lebanon. Dalam pada itu, Zionis terus melancarkan serangan ke atas Lebanon. Serangan terbaru di Beirut pada Khamis mengakibatkan sekurang-kurangnya 18 maut dan mencederakan sekurang-kurangnya 92 orang. Israel bagaimanapun belum mengeluarkan sebarang kenyataan mengenai serangan itu. Namun terdahulu, tenteranya mengeluarkan amaran kepada orang awam Lebanon supaya tidak pulang ke rumah di selatan bagi mengelak bahaya daripada pertempuran. Dalam pada itu, pasukan interim Pertubuhan Bangsa Bersatu di Lebanon, UNIFIL, memaklumkan sebuah kereta kebal Israel melepaskan tembakan ke arah menara pemerhati di ibu pejabatnya di Nakura, selatan Lebanon. Tembakan mencederakan dua anggota pengaman. Tentera Zionis turut melepaskan tembakan ke arah sebuah kedudukan UNIFIL di Labuneh, merosakkan kenderaan dan sistem komunikasi. Sementara itu, Menteri Pertahanan Itali menegaskan sasar tembakan ke arah anggota pengaman merupakan suatu jenayah perang. Populasi hidup halia di seluruh dunia merosot sebanyak 73% dalam tempoh 50 tahun yang lalu menurut laporan terkini Tabung Hidupan Liar Sedunia WWF. Penurunan paling teruk adalah di Amerika Latin dan Caribbean iaitu 95%, Afrika 76% dan Asia Pasifik 60%. Kemerosotan ini berpunca daripada kemusnahan habitat diikuti oleh eksploitasi berlebihan, spesies invasif dan penyakit selain perubahan iklim.
Sekian Kanta 744 dari Sungai Kesegara Palestin. Pasti Merdeka. Saya Nurul Zahira Razi. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.